Assalamualaikum kepada semua mahasiswa yang hadir pada malam ini bagi kursus ECC 116. Sebelum itu, marilah kita bersama-sama membaca doa sebelum kelas bermula. Dijemput Muhammad Daniel untuk bacaan doa. Dipersilakan. Maaf, maaf. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Karim, Ya Wadud, sesungguhnya kami berkumpul pada malam ini bagi menyatakan kesyukuran di atas kurnia-Mu yang tidak ternilai. Jadikanlah kami hamba-hambamu yang sentiasa bersyukur sama ada nikmat yang sedikit, lebih-lebih lagi nikmat yang melimpah ruah kepada kami. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Sesungguhnya engkau maha mengetahui bahawa kami di sini ingin menimba ilmu-Mu yang sangat luas bagi mengembangkan potensi kami sebagai hamba-Mu yang engkau redai. Justru berkati dan rahmatilah program kami pada malam ini, kurniakanlah kepada kami ilmu-Mu, sinarilah hati-hati kami dengan cahaya dan hidayah-Mu. Semoga dengannya kami mudah menerima dan menghayati serta mengamalkannya. Ya Zal Jalali wal Ikram, kurniakanlah juga kepada kami kesihatan anggota, kecerdasan minda, ketenangan jiwa dan kekuatan semangat. Semoga dengannya kami mampu mendepani cabaran, berdaya saing dan mampu mengangkat martabat diri, keluarga, masyarakat dan negara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih diucapkan kepada Muhammad Daniel atas bacaan doa sebentar tadi. Program akan diteruskan dengan pembelajaran oleh Madam Nurul Afzan binti Najib. Dipersilakan. Terima kasih Syahmi. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syahmi, let me present. Sure, Madam. Sekejap ya. Okay. Right, thank you. Okay, so saya akan start dengan saya punya presentation and basically malam ni saya just review sahaja chapter-chapter yang saya dah ajar and you all semua adalah saya punya group pun kan, daripada 3A, 3B dan juga 3C. Okay, so let me share you the slide. Okay, nampak ya? Okay, sebelum saya start dengan saya punya kelas, let me share with you adab semasa kelas online berjalan. Okay, saya listkan di situ beberapa perkara. Okay, kita sebelum kita start kelas, so saya nak kelas ni nampak lebih happy dan lebih ceria. Okay, dan ada komunikasi dua hala sebab bila revision, I need you punya input untuk saya explain further sebenarnya apa yang you nak daripada saya. Alright, so saya nampak semuanya menggunakan nama dan gambar yang sebenar. Okay, apa yang paling penting sekali adalah saya perlukan you all semua untuk buka paparan kamera.
but you need to mute you punya microphone, melainkan you memerlukan untuk you bercakap lah, untuk you bagi respon. If not, kalau saya seorang je yang buka kamera, seolah-olah saya bercakap seorang-seorang kat sini, there is no response, there is no eye contact at all. So saya rasa benda ni tak mencapai objektifnya. Okay, so why not kita buka semua kamera pada malam ini. Come on guys, if not saya tak akan start saya punya kelas untuk malam ini. So itu adalah syarat saya. Okay. Bila you buka kamera, bermaksud you dah memang get ready dengan this class. Okay, dari segi pakaiannya, dari segi tempat duduknya, okay, dari segi buku-buku yang you nak tulis, nota-nota yang you nak ambil, semua benda, okay. So, okay, semua, come on. If not, kita akan lambat start. Okay. Go and grab you punya tudung, tudung sauk ke apa benda ke, so ambil je mana-mana, okay. Right. Sebelum saya sebut nama. Okay? Ha, nampak? Bila you buka kamera, on kamera, saya pun on kamera, kita rasa lebih attached. Okay? Saya nampak reaksi muka you sama ada you betul-betul faham ke, you betul-betul tak faham ke ataupun macam mana. Kalau you off kamera, just like macam contohnya saya lah ya. Kalau saya off kamera saya, you tahu tak saya duduk kat sini ke tak? Saya tengah makan ke? Saya tengah buat apa benda kan? So sebenarnya tak sampai pun ilmu tu. That's why saya kata itu antara adab yang you kena jaga bila you buat online class. Okay? Melainkan dah kalau you ada masalah dengan you punya kamera, then that's it, kita tak boleh nak buat apa-apalah. Alright. So kita boleh start. Saya dah nampak ada ramai yang dah on camera dan saya harap yang belum on camera lagi, ya Allah ya Tuhanku, berikanlah kesedaran kepada pelajarku untuk on camera dia. Okay? Saya tak tengok pun muka you macam mana, saya tak tahu pun apa you pakai apa benda, saya tak tengok. Okay? Berikanlah hidayah kepada mereka untuk membuka kamera pada malam ini. Okay? Alright, so pada malam ini kita akan buat sedikit revision untuk subjek ACC 116, which I rasa subjek ni adalah antara subjek yang paling senang untuk AM 110 dan subjek ini adalah melibatkan calculation, kan? Right? So saya harap semua suka calculation dan semuanya nak tahu, excited apa benda yang Madam nak cerita malam ni. Okay? Right? Okay, so slide yang seterusnya. Okay, malam ni saya akan masuk sikit bab job order costing. So untuk 3A, maybe you tak touch lagi untuk job order costing sebab esok baru you punya kelas. So untuk 3B dengan 3C, dia dah belajar berkenaan dengan job order costing. So I really hope that nanti kalau saya tanya ke apa benda ke, you all boleh jawab lah. Okay? Alright, so untuk malam ini, tidak semua chapter yang saya akan touch on. Okay, contoh macam chapter 1 semua tu dia teori part. So saya tak ada touch lah untuk teori part tu. Okay, so saya yang teori part tu kita masuk terus dalam chapter yang kedua, chapter ketiga dan chapter keempat. Okay, saya fokus kepada chapter 2 dan juga chapter 4. Dua chapter ni yang kebanyakannya you ada mengalami masalah lah. Especially bila chapter 2 tu you nak kira EOQ, you tak tahu nak ambil information yang mana satu, lepas tu nak prepare SLC, nak guna FIFO ke, nak guna weighted average method. Kalau untuk chapter 4, overhead, macam mana nak reapportionment madam, nak round off ke tak, nak decimal point ke tak. So saya akan fokus kepada dua chapter ni, iaitu chapter 2 dan juga chapter 4. Okay, apportionment, reapportionment, OAR dan sebagainya. Okay, so saya tidak akan menggunakan banyak slide. Okay, saya off saya punya presentation. Tetapi saya akan menggunakan, okay, saya akan menggunakan past semester question. Okay, past semester question. So those yang ada past semester question, you boleh rujuk you punya past semester question. Saya akan start dengan
Disember 2019. Okay, kita tengok Disember 2019. Okay, siapa yang ada Disember 2019 boleh buka. Okay. Okay, baik, kita tengok Disember 2019. Alright. So dalam Disember 2019, bila sampai ke final assessment, okay, kita ada 5 topik. So kelima-lima topik itu akan ditanya dekat dalam you punya final assessment. Okay, nampak macam saya pandai sini sebab Google Meet saya dekat monitor sini. So tak apalah kan. Alright. So apa ni, dalam final assessment kita ada 5 topik. So kelima-lima topik itu akan masuk. Okay, daripada topik 1, topik 2, topik 3, topik 4, topik 5. You akan jawab dalam masa 3 jam. Okay, so format soalan yang saya kata hari tu, dia sama je dengan test yang you buat. Okay, tutorial yang saya bagi, quiz yang saya bagi, test yang saya bagi, itu sama je. Itulah format yang akan masuk dekat dalam you punya final assessment. Contoh SLC, you nampak soalan dia macam mana kan? You kena prepare soalan jekat dulu. Lepas tu you masukkan dia punya final figure tu ke dalam Google Form you tu. So nak tak nak, you have to prepare the soalan jekat first, then dapatkan semua jawapan tu, baru you copy paste masuk ke dalam Google Form. Kan? Alright? So, kalau kita tengok kepada, saya skip question 1 eh. Saya skip question 1 sebab question 1 is just a theory part. Kalau tak nanti lama sangat kita punya kelas. Okay, tengok question 4. Okay, question 4 yang theory part saya pun skip juga. Saya lebih fokus kepada preparation of SLC. Okay, preparation of SLC. So kalau kita tengok dekat sini, May ni kan, May. Dewberry type, okay, so dia menggunakan dewberry type. Right, so bila bila you nak buat nak jawab soalan SLC ataupun EOQ. No, yang ni kita start dengan EOQ, sorry, okay. Kita start dengan EOQ. So bila you nak start dengan EOQ, ada beberapa perkara yang you perlu take into consideration. Okay, you kena tahu dulu dalam EOQ formula dia, you kena dapatkan apa? Dia punya annual demand. Okay, demand tu mesti dalam bentuk annual. Tak boleh dalam bentuk bulan. Kalau dia bagi dalam bulan, monthly, you kena convert dalam bentuk annually. Okay, kalau dia bagi dalam bentuk weekly, kena convert dalam bentuk annually. Kalau dia bagi days, kena convert dalam bentuk annually. So nak tak nak, you kena bear in mind, okay, demand. Demand mesti annual. Tak boleh tiba-tiba hari, tak boleh. Okay, so you kena tengok soalan. Alright, lepas tu yang kedua, you kena tahu ordering cost. Kadang-kadang ada soalan dia terus bagi directly, oh, this is the ordering cost. Kan, tapi kadang-kadang soalan dia tak bagi tahu pun, oh, ini adalah ordering cost. Tapi you boleh tengok saya punya lecture, dekat situ dia ada contoh-contoh. Ordering cost tu, itu adalah apa. Right? So saya explain balik, ordering cost itu adalah cost-cost yang incurred, cost-cost yang incurred whenever you nak apa ni, dalam proses untuk you order material. Okay, contoh nak prepare legal documentation, nak bayar staff, nak printing, nak keluarkan invoice, itu kan macam administration. Bila you nak keluarkan purchase order, dia akan incur cost printing. Kan? So itu adalah ordering cost. Okay? So yang ketiga adalah element holding cost. Holding cost adalah cost-cost yang incurred bila mana you dah dapat material tersebut. Dah dapat. So sekarang ni you nak simpan, nak hold material tu, apa ni cost yang perlu kita incurred kan? Contoh insurance, selalu sangat keluar. Mesti keluar insurance kan? Lepas tu dia keluar apa lagi? Deterioration, itu antara benda. Sebabnya depreciation akan berlaku sebab kita dah ada material, kita dah ada aset kan, kita stock tu kan aset kan. So bila lama-lama kita simpan, dia akan depreciate. So cost depreciation ataupun deterioration ataupun obsolescence tu ataupun kehilangan ke ataupun apa benda ke, itu adalah cost holding, storage ataupun nama lainnya adalah storage cost. Okay, so bila you tengok soalan tu, you kena, oh, ordering cost adalah proses untuk order. Kalau storage cost, oh, kalau kita dah dapat material, oh, kita nak simpan. Apa cost yang terlibat? Macam tu.
Okay, alright. So kalau kita tengok dekat sini, okay, kita tengok kat sini, the due berry type, okay semula. The expected monthly production. Monthly production. So nampak? Dia bagi dalam bentuk month. Okay, the expected monthly production. Maksudnya annual demand lah ni. Demand tapi bukan annual lagi. Okay, for the year 2019 is 6,200 container. Okay, a container of dewberry tart use 250 gram of dewberry powder. Ha, so sekarang ni yang you nak order bukan dewberry tart. You nak order dewberry powder. Dewberry powder itulah adalah material. Okay, so itu pun penting juga bila you dapat soalan apakah material yang you kena kira. Okay, so sekarang ni bila you nak order dewberry powder, setiap kontena nak buat satu tart tu nak buat 6,200 kontena. Tapi setiap kontena tu perlu 250 gram. So kalau you nak buat 6,200 darabkan dengan 250 gram. Betul? Itu baru satu bulan. Kalau demand kena darab dengan 12. Okay? So darablah. Maksudnya 6,200 darabkan dengan 250, darabkan dengan buruknya sekejap punya aku punya tulisan, darab dengan 12. Okay? Tulisan saya tak terburuk macam ni lah, tapi dalam ni tak tahulah kenapa buruk lantang kau lah kan, yang penting dapat ilmu. Alright, so itulah you punya annual demand. Faham? Boleh? Lebih clear? Okay, so teruskan. The dewberry powder was purchased from a wholesale distributor in Singapore at purchase price 150 kilogram. Purchase price of 150 ringgit per kilogram. The freight and forwarding cost per order is 350 ringgit. The staffing cost, staffing, nampak dia ada keyword-keyword dia. And documentation 220 per order. Ini pun satu soalan juga. Selalu student tanya, madam, kalau dia bagi dalam bentuk per order ataupun kilogram, kena darab ke? Tak perlu. Ambil je. Kalau dia bagi 220, ambil je 220. Tak perlu nak, nak kena darab ke dengan 12? No need. Okay, memang kita punya formula tu adalah per order. Bukan per month ke, per week ke, tak. Right? Meme Sendan Berhad has incurred insurance cost of keeping the inventory. Keeping the inventory maksudnya storage lah. Kan hold inventory tu. RM5 per kilogram. The cost of obsolescence and deterioration. Itu pun adalah storage. 5% daripada inventory value. Di manakah inventory value? Di sini. Yang purchase price tu. Berapa jumlah belian 1 kilogram. Itulah inventory value dia. Okay. Sorry je kalau macam tiba-tiba saya punya line tak stable, faham-faham je lah ya. So 5% daripada inventory value. Inventory value dia adalah 150. So it take between 1 to 2 weeks for dewberry powder to be delivered. So yang ni adalah information untuk stock level. Kan? Bila you nak kira maksimum, bila you nak kira minimum, you perlukan lead time. Okay? So lead time ini adalah lead time dia. 1 to 2 week. Maksudnya yang satu ni adalah minimum, 2 adalah maksimum. Okay? To deliver to blah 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 blah. The weekly production dewberry tart was 1,000 to 1,200. Yang ni adalah apa? Ni dia adalah apa? Consumption. Next, kan? Usage. Usage. Good. Nur Bakis. One. So ini adalah usage dia. Yang ni adalah minimum, yang ni adalah maksimum. Okay. Untuk you tentukan berapakah jumlah stock level dia. Okay. Extract je lah information tu. Okay. So dapat semua benda tu. Sebab tu bila you jawab, you nak jawab soalan, you nak tengok soalan tu nak apa. Jangan terus tengok kepada soalan dia. Requirement dia. Sebab bila you dah buat past semester question, you dah tahu dah.
dia, oh, mesti dia nak EOQ. Tapi sebab tu saya kata thoroughly baca, mesti kena buat macam gini. Baru you dapat extract, oh yang ni macam gini, oh yang ni macam gini, oh ini dia punya monthly demand. So kalau nak annually kena darab dengan 12. Faham tak maksud saya thoroughly baca? Okay, so tidaklah lama sangat pun sebenarnya kalau you baca satu persatu tu. At least you extract the information first. So bila pergi kepada soalan, of course dia akan tanya economic order quantity. Kan? So bila dah tahu economic order quantity, of course you akan dapat extract je apakah ordering cost, apakah dia punya holding cost dan semuanya. Okay? So settlelah untuk ordering economic order EOQ. Ada soalan? Madam nak tanya. Kalau ya, boleh. Kan yang gram tu kan tak payah tukarkan jadi kilogram ke? Tak payah. Ambil je apa yang dia bagi, dia bagi dalam bentuk gram ke, dia bagi dalam bentuk kilogram ke, dia bagi dalam bentuk week ke. Macam contoh yang lead time tu kan, 1 week, 2 week, tak payah tukar, tak payah convert. Yang you kena convert adalah dia punya apa ni, consumption dia, demand dia, annual demand tu. Yang tu you kena convert. Yang lain tu you just extract, copy paste masuk dalam you punya formula. Boleh? Okay madam. Alright. Welcome. Okay, ada soalan lain? Okay, EOQ? Fitri okay? Okay madam. Okay. Tengok nampak khusyuk sangat tu, aku panggil nama kau. Ha. Alright, lepas tu reorder stock level tak payahlah kan, sebabnya itu semua formula. Kan? Nak kena hafal ke formula tu? Soalan penting, nak kena hafal ke? Kena? Nak kena hafal? Jawablah. Sebab sebab you kan ODL. Kalau you tak ODL, of course you kena hafal lah nak weh. Okay, takkan mungkin lah masuk dalam peperiksaan boleh bawa semua benda ni. Confirm lah kena tata tertib. Kalau you ODL, you duduk kat rumah sorang-sorang, kan? Macam saya pun kan, nota depan mata. Aku sekarang ni ODL kat rumah sorang-sorang ni. Kalau mak aku nampak pun, mana dia tahu aku tengok nota, kan? Tapi be honest je lah, be honest. Maksudnya kita tengok nota tu bukan kita meniru, kan? Kita nak kefahaman, kan? Sebab kan kita tengah belajar, ini adalah proses pembelajaran. Dia jadi meniru bila mana, okay, bila mana, ini bukan idea ya, ini saya bukan bagi idea. Bila mana you create group WhatsApp, final assessment ACC11C, okay kita add Fitri, Umairah, Najihah masuk. Weh nanti pukul 9 nanti kita tengok apa ni, kau buat nombor 1, aku buat nombor 2, dia buat nombor 3. Itu betul, itu bukan pembelajaran. Maksudnya you tak honest dengan diri you sendiri, kan? Sebab ada yang pernah kantoi dengan saya masa mula-mula kita ODL hari tu, kan? Orang Allah bagi cash macam tu je. Okay? So tak payah buat benda-benda macam tu. Struggle sangat buat benda-benda macam tu, tak payahlah. Alright? Buang masa. Okay, alright. Kan dia kalau dapat membebel tu sebab dah lama tu masuk kelas, kan? Alright, so seterusnya kita tengok soalan SLC. SLC tu adalah stolen jekat lah. Okay? Alright, so kita tengok Wawalicious. Okay, sebenarnya kan saya baru je menggunakan pen ni. Okay, Wawalicious, sebab tu tulisan saya macam buruk. Wawalicious, nak juga bagi tahu. Wawalicious chiffon cakes, okay, with different flavors. Okay, madam, dia akan bagi tahu tak madam? Dia menggunakan method apa? Ya, anakku, dia akan bagi tahu. Okay, dia takkan kejam tak bagi tahu langsung. Takkanlah kau nak apa ni, decide sendiri kan company nak guna method apa. So dia tampak dia boldkan, okay, menggunakan first in first out. Macam saya bagi tahu dekat dalam kelas, kita ada 3 method. Kita ada FIFO, kita ada LIFO dan juga WAM. Okay, so saya jamin LIFO tak akan masuk.
last in, first out, dia dah keluarkan daripada syllabus. But then saya ajar jugalah, tapi saya tak terlalu apa ni, tak terlalu fokus sangat. Saya lebih fokus kepada FIFO dan juga WAM. Again, saya pun ada juga bagi tahu dekat dalam kelas, FIFO ini dia boleh combinekan dengan soalan WAM. Okay, sebab WAM ni kalau nak buat satu soalan yang panjang itu dia agak lama. Dia agak susah, okay, sebab dia perlukan masa yang lama. So as compared to FIFO, right? So dalam soalan ni dia menggunakan FIFO method, alright. So yang pertama, you kena tengok apa? Opening balance, mesti kena ada opening balance. Okay, yang ni adalah carry forward daripada bulan yang lepas. Sebab SLC ni you kena ingat, store ledger card dibuat by month. Okay, so kalau dia buat opening balance, maksudnya ni bulan lepas punya lah. Bulan lepas punya, okay. So 2080 purchase on Julai dengan harga RM3 per kilogram. Okay, dan 3140 dengan harga RM3.20 per kilogram. You janganlah terlalu ni sangat, alamak dia beli November, November tahun bila semua benda tak payah. Jangan KBAT sangat, kau ambil je, okay. Kau ambil je amount dekat situ, okay. Right, tetapi please bear in mind, kadang-kadang dia tak bagi per cost, dia terus bagi amount. Apa ni contoh, 2080 kg of cake flour with the amount of. Kan, kalau dia kata with the amount of, maksudnya you kena cari sendirilah berapa jumlah per kg dia. Itu tengok balik, that's why saya kata thoroughly, baca elok-elok. Sebab kalau salah daripada apa ni balance tu, you akan salah keseluruhan SLC you tu. Membazir masa. Okay, so the following transaction dia akan bagi apa yang berlaku sepanjang November 2019. Okay, so sepanjang November 2019 dia akan isu, dia beli, lepas tu dia akan isu lagi. Nampak? Kadang-kadang dia punya ayat dia tu isu cake flour to production department. Kadang-kadang production department request cake flour. Isu jugalah tu sebenarnya. Sebab kita sekarang ni dekat dalam apa ni, production department ni orang luar. So sekarang ni kita ni storekeeper. Okay, bila storekeeper you kena ingat, oh aku ni dalam store. So aku tengah jaga material. So sekarang ni orang pun call daripada production department. Hello, I nak 2,400 unit. So dia pun keluar. Nampaklah dia punya proses itu. Sama je isu dengan production department requester, isu lah tu. Kan tak faham pula, sudah apa benda pula production department requested cap flour ni, tak ada pula meter majar. Tak payah, kau jangan bagi alasan macam tu. Alright, lepas tu 15 hari bulan purchase 1800 cap flour of RM350 per kg, the supplier allowed 20% trade discount. Okay, ni you belajar dah masa SCC 106, kita ada trade discount, kita ada apa lagi satu, cash discount, kan? So trade discount ni berlaku bila mana kita beli secara in bulk. So kita akan dapatlah discount sebanyak 20%. So baca lagi, the price stated, the price yang ni was before the deduction of trade discount. Okay, habis aku punya tu. So apa yang you nak perlu buat? You nak kena buat apa? Sebab dia kata price yang RM3.50 ni sebelum you tolak discount. So discount mestilah kena tolak, betul? Alright? So you kena tolaklah dulu RM3.50, tolaklah dengan 20% ni. So you akan dapat harga yang lagi rendah. Okay? Barulah you darabkan dengan RM1,800. Barulah betul you punya store ledger card tu nanti. Okay? Bear in mind juga, kadang-kadang ada juga statement dekat sini, transaction ni dia bagi tahu the price stated is after the deduction. So kalau dia bagi tahu after deduction, no need to do anything lah. Just ambil je lah, copy paste. Right? Baca thoroughly, buat macam saya apa orang panggil tu? Garis. Sebab nanti masa final assessment, saya akan bagi juga soalan dalam bentuk hard copy, dalam bentuk PDF. So you boleh print out ataupun you boleh buat macam gini untuk you tengok soalan tu dulu. Okay, sebab agak sukar sebenarnya bila you nak tengok soalan semua dalam bentuk Google Form. Saya faham dengan keadaan itu, kan? Kadang-kadang tiba-tiba internet
Ni lah kan tiba hilang, terkeluar daripada Google Form. So saya bagi juga attachment dalam bentuk PDF version. So you boleh tengok dalam bentuk adopt macam ni, you boleh baca dulu. Okay. Ya Allah, madam banyaknya benda nak kena buat, cukup ke 3 jam tu? Okay. Hantar kau. Alright. So return 250 kg. Okay. Returned 250 kg of cake flour purchase on 3rd August. Cake flour purchase on 3rd August to supplier. Maksudnya dia keluarkan yang third purchase ni, third purchase yang pada 3 hari bulan. Okay. So harga yang you akan ambil itu adalah harga yang RM3.30. Jangan ambil harga lain pula. Sebab dia dah state kat situ. Okay. Kalau dia tak state, kita keluarkan sajalah mana-mana yang latest. Okay. Alright. Lepas tu issue. Issue 3,430 kg of cake flour to production department. Keluarkan lagi. Dan kalau you perasan, issue dia tak ada harga. Dia tak bagi harga. Sebab bila kita issue, kita akan keluarkan apa yang ada dekat dalam stock balance. Harapnya you boleh bayangkan apa yang I cakap eh, sebab I assume semua orang dah bayangkan, okay itu SLC, itu stock balance, issue, lepas tu ada purchase. Okay? So bila issue, kenapa dia tak ada harga ya madam? So kita nak refer harga mana? Kita akan refer harga yang dalam stock balance punya column. Kalau first in first out, ambil yang atas dulu. Okay, first masuk keluarkan dia dulu. Ambil nyah kau. So tinggal yang mana tak cukup, ambil lagi yang lain. Okay, boleh? Ingat. Dalam FA nanti ingat aku punya kepala macam tu. Alright. So lepas tu return 150 kg from production department to store department. Apa maksud dia? Return from department to store department. Dia pulang balik dekat kita. So dia akan jadi receipt. Dekat situ ada dua je transaction, keluar ke masuk. Kan? So kalau keluar, bagi keluar. Sebab you ingat you adalah storekeeper. I ni storekeeper, bukan manager. Okay? So bila dia kata return from the production department to store department, bawa masuk from the latest issue. Latest issue. Okay? So dia akan return inwards. Okay, masuk dalam kolom receipt dengan harga RM3.30 per kilogram. Okay, dan stock count showed a balance 2,580 kg of cake flour. Okay, again, ingat balik saya bagi tahu. So, bila last transaction adalah 31 November dan stock count showed a balance of 2,580 kg, you kena ingat dalam store ni dia ada dua cara. Dua cara recording. Yang pertama, kita record dalam SLC ni. Maksudnya ada clerk yang akan record manually. Yang kedua, at the end of the month, kita akan ada stock take. Stock take tu maksudnya you masuk dalam store, you kira manually satu-satu-satu berapa jumlah ice cream yang tinggal. Macam tu. So you pun ambil. Itulah dinamakan stock count. Dan dalam store ledger card, stock count tu lah yang exact figure, yang betul. So bermaksud at the end of the month, you punya closing stock adalah 2,580. Itulah closing stock you. Okay? Cuma amount itu yang you akan kena take into consideration lah, sebab nak darabkan dengan berapa ringgit. Okay? So madam, nanti bila kita dah habis sampai 27 hari bulan tu, bermaksud 27 hari bulan ini adalah last transaction you. Itu last transaction you. Okay? So bila last transaction, nanti akan ada isu pula. Ada stock loss kan? Apa maksud stock loss? Stock loss tu bermaksud perbezaan antara physical stock count dengan amount yang paling last transaction dia. Akan ada perbezaan sekiranya ada stock loss lah. Kalau tak ada perbezaan, maksudnya there is no stock loss at all. Sama lah apa yang you record dengan apa yang you kira tu sama. Dan tapi kebanyakannya in reality pun akan ada perbezaan. Sebab kadang-kadang bila kita record ni, kita terlupa record. Kan, sepatut masuk tapi kita letak keluar. Patut keluar, kita letak masuk. Macam kita buat account lah tak balance kan.
Patut debit kita kreditkan, patut kredit kita debitkan. So benda itulah clerical issue. So dia tak akan sama. Sebab tu ada stock loss tu. Okay? So you need to prepare the stock ledger card, blah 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 menggunakan 5-4 method. Okay, boleh? Boleh macam mana nak apa ni nak tangkap gitu apa ni ayat dia tangkap soalan tersebut. Okay, faham soalan tersebut. Alright. Okay, next kita pergi kepada okay, kalau question 3 ni label ni dia very straightforward sebab label ni dia akan minta you kira gross wage seorang-seorang. Dia dah bagi tahu dah Syah ni skill worker ke tak, tapi apa-apa pun you kena baca daripada atas. Mesti kena baca thoroughly juga. Wajib, wajibul gunnah. Wajibul gunnah tu maksudnya ada dengung, wajib. Okay, alright. So bermaksud betapa pentingnya membaca secara thoroughly itu. Okay, jangan gelak-gelak sangat nanti takut ilmu keluar. Tak, yang masuk tak banyak. Kalau gelak-gelak tu kan jangan keluar lebih. Isu terlebih. So balance berapa? Tak tengok pula balance ni nanti kerang. Okay. Alright. So kalau tengok dalam soalan Vanilli Enterprise ni, okay, ada apa-apa nak tanya tak? Cuba you tengok sikit. Kotlah ada apa-apa nak tanya. Kalau saya tengok saya mesti faham je. Cuba tengok. Kalau ada soalan dekat you, you boleh tengok dekat soalan tu. Ada tak benda yang you rasa macam perlukan explanation daripada saya? Penat juga bercakap ni. Ada tak? Okay, selalunya ni yang you confuse dekat sini. Rejected unit ni. Okay? Kalau 2200, okay, tetapi you akan nampak you akan nampak mananya. Alright. Memang dia ada kat sini output dia 2200 unit inclusive of 10 rejected unit. You baca balik kat sini. Straight piecework scheme at rate RM1.20 per good unit. Maksudnya yang RM1.20 ni hanya untuk yang good unit sahaja. Bermaksud kalau dah termasuk inklusif, you kena tolaklah dulu. 2200 tolak 10 baru darat dengan RM1.20. So apa yang terjadi dengan 10 yang rejected ni? Kadang-kadang tak perlu kira. Tapi disebabkan soalan dia kata rejected unit will be paid at half of the normal rate. Bermaksud yang 10 ni you kena daratkan dengan 6. 6 pula. 60% sebab half. Itu kena betul-betul baca. Itu selalunya tricky question untuk label lah. Okay, kalau dia kata eksklusif tak payahlah tolak kan. Kadang-kadang macam yang ni dia rejected unit tu dia ada dia punya rate dia. Ada soalan yang rejected unit dia tak ada rate. Maksudnya you just ignore je lah. You just kira yang good unit sahaja. Okay. Alright, lepas tu guaranteed minimum wage ni RM625 per week. So tengok balik soalan nak monthly ke nak week. So kalau monthly daraplah dengan 4. Okay, you kena baca betul-betul. Okay, lepas tu ni pun sama. Differential piecework rate, good unit. So nak tak nak you kena tolak dulu 2100 tolak dengan 6. Baru darabkan dengan ni. Yang ni kereti tak nak kira macam mana? Boleh kan? Boleh cakap je lah boleh. Okay. So jangan pula kira sebab ada yang faham. Dia faham macam ni tau. Dia faham okay. Mula you tolak dulu. 2100 tolak 6 you tolak. Berapa? 1040 kan? Okay. Betul ke? Berapa? 1940. 2094. Okay, accountant memang tak reti kira macam tu. Jangan apa ni congak. 2094. Okay, 2094. Okay, right. So bila 2094, bila ada differential piecework rate ni, you kena tengok one by one. Okay, dalam 2094 ni, yang 500 unit yang pertama kena darat dengan 90%. Okay, 500 darabkan dengan 9%. 90.
titik situ. Okey, baru 500. Tambah. So saya kena ada calculator juga. Tapi sekejap. Okey. So 2100 sambil-sambil tu you kira. Tolak 6 dapat 2094. So tolak 500 yang pertama ada lagi 1594. Kan? So macam mana pula nak kira dengan 1594 ni? Dia kata 501 hingga 1000 harga dia adalah RM1.20. So you kira 1000 tolak 501 sebab kita nak kira berapa jumlah unit tu. Daripada 501 hingga 1000 berapa unit? So 499. Tetapi bila you kira dengan calculator, you kan 1000 tolak 501 kan? Tertinggal satu sebenarnya. Kalau you kira dengan tangan 501, 502, 503 takkan nak kira sampai 1000 kan? So tambahlah satu dekat calculator you tu. Tambah dengan satu. Kan? So dia jadilah 500. Alright? So you akan kira 500 pula. 500 darabkan dengan tak boleh situ. 500 darabkan dengan RM1.20. Ha. So baru 1000. Betul tak? Kenapa saya kata 1000 ni 500, ni 500. Kita nak 2094, betul? So seterusnya, tengok pula above 1000 RM1.50. So maksudnya selebihnya tu 2094 tolak 1000 adalah 1094. Yang ni darab je lah dengan berapa? RM1.50. Bukannya terus ambil yang above 1000 ni tak. Sebab ada kawan-kawan you faham bila okay 2094, oh ambil lah terus yang above 1000, darabkan dengan RM1.50. Tak. Itu bukan differential Prestwood rate. Okay? Boleh faham ya? Okay. Dan kena kira juga rejected unit. Sebab rejected unit ada dia punya rate dia, iaitu 50% per unit. Okay? Alright. Dan ada juga GMW 750 per week. Kalau you tengok soalan ni sebenarnya dia minta dalam bentuk month. So you kena darab lah GMW ni darab dengan 4. Okay? Alright. Lepas tu, okay satu lagi. Normal rate bla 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 bla. Over time. Okay. Overtime, overtime is paid at 150 of the normal rate. Ha, macam nak kira? 1.5 lah kan? Okay, tengok normal rate dia 10 per hour. So bila dia buat overtime, dia akan dibayar 150% lebih tinggi daripada normal rate. So maksudnya 1.5 kali ganda. So darab dengan 1.5. Dan you kena bear in mind secara logiknya kalau you buat overtime mestilah you kena dibayar dengan harga lebih tinggi, betul tak? Takkan lagi kurang pula. So macam tu. Dan ada juga soalan dia kata premium. Kan ada pernah tak jumpa soalan premium macam tu kan? So kalau dia kata okay premium of 50%. Apa maksud dia 50%? Betul Dalila. Okay. Premium 50%. Apa maksud dia? Apa maksud premium 50%? Kok dah keluar final assessment nanti macam ni? Premium ni 100. Kalau premium of 50% tambahlah dengan 50. Kenapa saya punya tu tambah dengan 50? So dia akan jadilah 150%. So dia akan jadilah 1.5 untuk memudahkan kira. Kalau premium 20%, 1.2. Premium 30%, 1.3. Premium 80%, 1.8. Premium 200%, 2 lah. Darab 2. Faham? Okay? Clear yang tu eh? Right. So settle bab label. Okay, settle label. Okay, kita pergi kepada this is the most terrible question. Okay. Tak faham-faham reapportionment tu macam mana, reapportionment tu macam mana. Okay. Sekejap.
Okay. So, tengok okay. Kita tengok. Right. So, this is the question for overhead. Okay. Kita tengok daripada awal. Cannon Creek. You pernah buat tak soalan ni? Memang saya minta pun you buat soalan ni kan? 2019 kan? Okay. Blah, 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 blah. Okay. Dia akan bagi tahu. Tree production. Okay. Tree production department, kadang-kadang dia bagi tahu, bukanlah dia bagi tahu. Kadang-kadang dia bagi tahu, this is the production department, this is the service department. Tetapi ada some of the question dia tak bagi tahu pun. So this is the production, you kena identify by your own. Okay? So production department kita ada tiga, measuring, cutting, assembling. Okay? The measuring department is using direct labor. Okay? Dan cutting assembly department are both machine oriented. Okay. Automatically, indirectly sebenarnya daripada sini dia dah bagi tahu basis yang digunakan untuk kira OAR. Okay. Inilah sebenarnya basis yang you nak kira OAR nanti. Okay. Sebab ramai yang tanya, madam, macam mana kita nak tentukan basis yang paling sesuai untuk kira OAR? Dia memang bagi tahu dekat dalam. Dengar. Sudah umi dengar korang bercakap. Okay? Alright, so apa ni, indirectly dia akan bagi tahu dekat dalam ni. Okay? Sebab tu kena baca betul cerita tu macam mana. Alright? So in addition, okay, there are two service department, iaitu store dengan juga canteen. Alright? Benda ni penting. You kena tahu mana production department, mana service department sebab nanti kita nak buat reapportionment. Sebab reapportionment dia punya objektif adalah untuk kosongkan service department. Betul? Itu ingat sampai bila-bila, reapportionment ni adalah untuk mengosongkan service department. At the end of the day, bila you buat overhead analysis sheet, you tak nak ada figure dalam service department. Figure semua dekat dalam production department. Sebab kita buat apa ni, production dalam production department, kita tak buat dalam service department. Service itu hanya support je the activities. Okay? So, alright. So, bila, okay, satu benda lagi. Bila dia bagi information, tak semua information, ini macam ni semua gunalah. Tak semua information dalam soalan tu you kena ambil. Contoh sekarang ni kita chapter 4, soalan question 4 adalah berkaitan dengan overhead. Tiba-tiba dia bagi kat sini direct labor. Adakah you perlu ambil information tersebut? Tak perlu, sebab you kena ingat overhead semuanya indirect. Kalau direct labor, direct material, direct expenses, ignore je. Buang, syuh, buang jauh-jauh. Aku tak nak tengok kau, aku nak tengok indirect labor saja, indirect expenses saja, indirect cost saja. Boleh? Boleh? Alright, so bila you tengok dekat sini, indirect material dengan indirect labor ni, dia dah bagi total cost. Memanglah semua dia bagi total cost kan? Dia bagi dah. Tetapi, okay, you can ingat tak, ada yang tanya saya apa perbezaan antara apportionment dengan allocation? Okay, kalau apportionment, direct allocation, dia dah bagi dah, nampak ni. RM250,000 dia dah bagi sini, dia dah bagi berapa untuk cutting, dia dah bagi berapa untuk assembly, dia bagi berapa untuk store. Apa yang you perlu buat, copy paste je dekat dalam you punya OAS tu. Tu yang saya bagi measuring dia tu ataupun basis dia tu direct allocation. Dah directly allocate that particular production yang ada. Production, department yang ada. Tetapi kalau you tengok equipment depreciation ni, dia bagi total RM30,000. Tetapi berapa untuk measuring? Berapa untuk cutting? Berapa untuk assembly? Berapa untuk store? Berapa untuk canteen? Tak tahu. So you kena gunakan basis yang bersesuaian. Cari dekat mana? Cari dekat additional information. Nampak ni, dia bagi additional information. Equipment depreciation. Depreciation susut nilai barang, equipment, peralatan. Okay, apakah yang paling sesuai sekali dalam ni? Takkanlah you nak kira floor area. Takkanlah nak kira number of employee. Dan ingat, ni, direct labor hour dengan machine hour, ni, dia tak akan digunakan dekat masa you buat allocation dengan apportionment. Tak akan.
trust me, tak akan digunakan dalam allocation dan apportionment. Direct labor hour, machine hour hanya digunakan masa you buat OAR sahaja. Okay, OAR sahaja. So, bila you buat equipment depreciation ni, you kena tahu book of value equipment. Ni. Okay, so you menggunakanlah basis tu. So, harapnya dia boleh tulis kat sini. So, just ni RM30,000 kan? Macam nak kira? Sekarang ni untuk measuring RM30,000 daripada total RM150,000. Okay, so nak kira nak isi yang measuring department ni RM30,000 bahagi RM150,000 darabkan dengan RM30,000. Dia tak ni RM30,000. Faham? Buat faham je lah. Darabkan dengan RM30,000. Tulislah sendiri dekat kau punya kertas kan? Okay, RM30,000 bahagikan dengan RM150,000 darabkan RM30,000. Okay, macam mana pula untuk cutting? RM65,000 bahagi dengan RM150,000 darabkan dengan RM30,000. Macam mana pula untuk assembling? RM45,000 bahagikan dengan RM150,000 darabkan dengan RM30,000. Matematik, darjah 2. Sekarang, diploma part 3. Kalau kau tak tahu juga, takkanlah saya nak kira satu-satu. Okay? Faham eh? Okay. Itu harapnya meningkatkan motivasi lah. Bukanlah untuk demotivate lagi. Alright? Okay. Begitu juga dengan yang lain. Begitu juga lain. Tapi bear in mind, jangan salah basis. Bila you salah basis, automatically you akan salah everything. Okay? Dan macam mana saya tick tu? Saya akan tick satu-satu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Saya bukan tick kat total. Saya akan tick by item. So you kalau you salah basis, automatically you tak akan dapat markah yang dekat tempat saya nak tick ni. Tu yang tak dapat skor markah tu. Okay? Saya tak tengok dekat total. Okay? So kalau you salah dekat total tapi you betul dekat item tu, dapat markah. Okay? Right? Sama juga dengan yang lain. So tak payahlah saya pergi one by one kan? Sebab dah sekarang dah 9.24, nanti tak ada masa untuk Q&A. Ya, Muhammad apa tu? Adam. Ya. Ada ada possibility ke boleh dapat point? Ada? Ada possibility untuk dapat point. So apa nak kena buat? Round off kan dia. Okay, so okay, tak payah letak lagi point ni lah. Tak payah sebab nanti dia akan jadi serabut dekat situ. Dia akan jadi berserabut dekat dia punya kotak tu kan. So round off kan dia terus. Okay, so saya punya tip satu lagi eh. Untuk apportionment, allocation, apportionment, allocation, reapportionment, round off kan semua. Round off kan semua. Tapi bila you tambah balik, bila you round off kan, dia akan terlebih yang total yang sebenar tu. Sebab you dah round off. Maybe terlebih dalam satu macam tu. Kalau contoh yang ni RM30,000, maybe dia akan jadi RM30,001. Okay, proceed je. Yang penting you round off yang betul lah. Darjah 2 juga. Kalau contoh 20.5, 21. Kan? 20.3, 20. Ada tak yang nak tanya, kenapa dia jadi begitu madam? Kau tanya siap. Okay, so tak payah tanya. Okay? You just ignore lah madam. Nah, betul. You siapa okay tadi nak tanya? Okay, Muhammad apa tadi? Tak clear sayang. Tak dengar. Madam, nak tanya. Dengar. Okay, kan hari tu tak siap saya waktu yang madam suruh buat kerja kumpulan tu. Kan tajuk ni kan? Tapi dekat dalam table tu saya tak round off pun. Tapi bila soalan minta round off baru saya buat. Tak apalah, itu assignment. Tapi soalan selalunya dia minta round off lah. Sekarang ni bermula daripada malam ini, for the purpose of final assessment, you take note allocation, apportionment, reapportionment, semua round off. Okay? Bila OAR je, 2 decimal point. 2 decimal point. Jangan 1, 2.
Okay, so dia akan jadi kalau tu decimal point 20.35. Ambil 20.35. Okay, alright. Yang lain round offkan dia. Okay, itu kita punya, saya punya decision untuk memudahkan pengiraan. Kalau tak nanti you round off tiga tempat lah, dua tempat, satu tempat, nanti dia akan cacah marba dia punya jumlah dia tu. Okay, alright. Ada soalan lagi? Okay, ni tak masuk reapportionment lagi ya. Reapportionment saya akan tunjuk dalam bentuk Excel bagi nampak sikit. Alright, so blah blah blah. The company use repeated distribution method. Repeated ni maksudnya macam kita buat reapportionment tu lah. Kita akan repeat selagi mana dia tak kosong. Okay, yang ni pun saya akan tunjuk dalam bentuk Excel lagi clear. Okay, dan okay dah. Itu saja untuk overhead. Overhead. Alright, ada soalan nak tanya overhead? Madam nak tanya. Boleh? Kalau kan, kalau saya kira saya tak round off dulu semua. Bila saya dah habis kira, habis semua baru saya round off sesuatu. Boleh ke? Maksudnya you, yang total tu ke? Macam maksudnya satu-satu tu saya tak round off dulu. Saya kira, letak je ada point, tapi dah habis kira baru saya letak point. Saya round off. Nanti dia ada, jangan jadi banyak kerja lah pula Ain nanti kan, Ain. Dia akan jadi dua kerja kan. So why not you run off je terus. Okay. Run off je terus. Contoh bila you buat macam ni kan, RM30,000 bagi RM150,000 darab dengan RM30,000, tiba dapat two decimal point ataupun ada point-point kat belakang dia tu. So Ain terus je letak run off figure. Of course dia akan lari dia punya total sini, tetapi larian dia tu tak jauh. Larian dia tu, dia akan pergi satu ke, sebabnya bila kita round off kita akan tambah satu ataupun kurang satu kan. So dia akan larilah sikit, dia tak akan dapat exact figure RM30,000 ni. It's okay, tak ada masalah. Okay, saya akan terima. Kalau lainlah kalau dia punya perbezaan tu sampai 3 sampai 5. Itu mesti ada something yang you tersalah basis ke, you salah kira ke. Itu saya nampak lah. Di situ saya dapat detect adanya kesilapan kat situ. Tapi kalau Ain punya jawapan lari satu mark, satu point macam tu, bermaksud you run off lah tu maksudnya. Boleh? Boleh ya Ain? Terus dia buat. Sebab sekarang ni bila you nak buat calculation working ni, you kena ingat 3 jam untuk buat 5 soalan. You kena cari method yang cepat dan tepat. Cepat dan tepat. So daripada sekarang you dah tahu dah, okay nanti aku masa FA nanti apa nak kena buat yang paling cepat sekali. Okay, kalau madam kata round off je lah terus. Okay, round off je terus, blablabla. So tak payah buat benda-benda yang melambatkan lagi. Okay, kita tak nak benda tu jadi lambat. Kan? Okay? Sebab banyak benda nak kena buat ni. Soalan nak kena baca sampai bawah. Kan? So cari daripada sekarang lagi. Start. Bila you buat exercise tu, start terus dengan apa yang you nak buat masa FA nanti. Dah start dah sebenarnya. 3 jam tentukan dapat siap ke tak dalam masa 3 jam tu. Okay, Ain? Okay madam. Alright. Thank you. Ada soalan lain? Welcome. Ada soalan lain? Tak ada eh? Saya assume tak ada. Okay, kita settle overhead. Okay. Bila nak buat over or under absorption, dia akan bagi actual information ni. Mesti dia kena bagi actual information ni. Tak boleh tak bagi. Kalau tak bagi, macam mana you nak buat dia punya over or under absorption? You kena ingat kenapa ada over or under ni, sebab segala benda yang kita buat dekat dalam OAS tu, semuanya yang kita estimate. Faham tak? Bila costing ni, semuanya yang kita anggarkan. Yang sebenar-benar berlaku, inilah dianya. The actual information regarding the overhead cost and activity are provided below. So that's why kita kena buat comparison. Adakah kita terlebih absorb ataupun kita terkurang absorb? Okay, sebab tu bila kita buat OAS, overhead analysis sheet, at the end of the day kita akan dapat overhead absorption rate menggunakan budgeted production overhead. Budgeted, bukan actual. So OAR itu masih budgeted.
Okay, so bila kita nak kira over or under, you kena kira yang ni lah sebenarnya. Overhead yang sebenar. Ni, actual. Inilah yang kita kena comparekan dengan OER tadi tu. Katakanlah OER dia dapat 1.5. So, 1.5 per machine hour. Kan? So, 1.5 ni lah diharapkan dengan machine hour ni. Ha. So, barulah comparekan pula dengan actual total overhead yang berlaku pada production tersebut. Okay? Ha, itu penting. Right, run up your answer to the nearest RM. So kalau soalan tu minta you run up je lah. Okay, again, tengok pada soalan. So last one is the job order costing. So job order costing ni untuk 3B dan 3C you dah belajar. Job order costing ni kita combinekan ketiga-tiga topik iaitu material, labor dan juga overhead. Okay. So tadi pun you dah buat tutorial dan saya rasa saya tak perlu detail upkan untuk malam ni sebab saya nak pergi kepada reapportionment overhead and, kejap lagi. Okay, yang ni 3A besok kita akan belajar yang ni. Untuk 3B dan 3C dia dah buat exercise tadi. Right? So apa yang you perlu tengok, you just tengok saja ni dan masukkan dekat dalam statement of job order costing. Okay? So saya tu dekat situ. Ada soalan? Ada soalan? Setakat ni okey? 9:30 dah. Okay, almost 1 hour. Lebih faham ke? Lebih dapat clear vision, clear picture? Okay. Saya sebenarnya nak tengok soalan-soalan lain juga tapi saya rasa tak perlu. You boleh tengok sendiri. So sekarang ni daripada sekarang you dah boleh buat at least ya 3 set past master question. Buat 3 set. 3 set itu, Fitri kata, mampus aku nak buat 3 set. Dah lah PAD lagi, assignment lagi, kan? 3 set madam, ya Allah satu set tu pun belum tentu saya siap madam. Okay, cabaran. Okay, challenge, take the challenge. Okay, alright. Tak dapat 3, buatlah 2. Tak dapat 2, buatlah 1. Okay, you buat, you dapat. You tak buat, you tak dapat. Okay, suka hati aku, hashtag. Okay, suka hati kau lah nak buat ke tak nak. Kalau tak nak, tak payah. Okay, alright. So, sebabnya bila you buat 3 set tu, you akan nampak pattern soalan dia tu. Pattern soalan, okay, kalau macam tahun ni dia buat macam mana. So, so nanti you akan nampak FA nanti soalan dia tu akan keluar macam mana. Trust me. Okay, so nanti you takkan terkejut. FA nanti. Okay. Dan saya nak sangat kalau you boleh buat Jun 2019. Stall ledger card 2019 Jun. Tarayaki. Yang ini soalan ni saya yang buat. Dan quite tricky question. Okay. So kalau you boleh buat soalan ni, insyaAllah you boleh buat soalan lain. Okay. Yang ni sebenarnya saya nak test you punya understanding in term of membaca in term of extract the information tu je sebenarnya. Okay, kalau you dapat benda tu then betul lah you punya SLC. Buat ya, try buat yang Tarayaki Senyam Berhad tu. Okay, dia guna, yang ni dia guna 5-4. Dia guna last in first out. Tak ada masalah, buat je last in first out pun. Okay, sebab yang ni 2019 kita tak tukar lagi. Sebab last in first out pun boleh tengok juga, you boleh belajar juga mana nak isu, mana nak ni. Cuma you ambil stock balance yang berbeza je, itu je perbezaan dia. Okay, tapi you kena ingat last in first out takkan ditanya dekat dalam final assessment, itu je. Alright, so stop kat situ. Saya nak tengok Excel. Okay. Saya pergi Excel untuk SLC dulu. Store ledger card. Ada beberapa perkara yang saya perlu explain dekat you all. Okay. Nampak eh? Saya besarkan sikit dan saya tutup yang ni. Okay. SLC. Yang ni adalah kita punya template.
macam I cakap tadi, kita ada tiga kolom, purchase, issues dengan stock balance. Okay, kita ada purchase, kita ada issue, kita ada stock balance. Okay, so yang pertama ini adalah opening balance. Okay, kita ada quantity, ada price per unit dan juga amount. Yang ni kalau you perasan, ini adalah soalan test you. Okay, inilah jawapan untuk test you tu. Tengok, betul ke tak? Alright. Okay, so yang ni, kalau you gunakan first in, first out. First in, first out. Bila berlakunya first in, first out ni? Bila issue. Bila issue je. Bila you purchase, tak guna first in, first out ke LIFO ke apa. Alright. So first in, first out, ambil contoh ya yang ni. Nampak? Yang ni adalah transaction pada 7 hari bulan. 50, 200 dengan 100. Okay. So dia return to supplier. So maksudnya dia nak issue 10, quantity 10. 10. Tetapi you ingat balik soalan tu, dia kata latest. Latest punya price. Kan? Betul tak? Saya tak ingatlah soalan test tu macam mana, tapi macam ginilah. So bila dia tengok tu ke 7 hari bulan punya ni, punya ni balance. So dia akan darat dengan RM2.10. Okay, ini soalan test eh. Tengok lagi satu lagi isu yang 20 hari bulan. Dia nak isu berapa? Alamak, saya kena tengok soalan test lah. Cuba you tengok soalan test kejap. You ada ke soalan test? Tak ada lah kan? Okay. Okay, kalau tengok yang ni 20 hari bulan 190 dengan 110. Okay, maksudnya dia nak keluar berapa? 100 tambah 90 tambah 110. Dia nak keluarkan 300 kilogram. Okay, 300 kilogram yang dia nak keluarkan. So nampak tak saya ambil satu persatu? Saya ambil 100 dulu. Kan? Lepas tu saya ambil 90. Lepas tu daripada 250 ni saya ambil 110 sahaja. Sebab dia gunakan first in first out. Ingat, first in first out, ambil yang atas dulu. Keluarkan yang atas dulu. Okay, mesti kena ambil yang ni tu. Keluar, keluarkan, nyakau. Keluar, macam tu. Keluar, letak kat sini. Lepas tu tak cukup lagi, ambil lagi 90. Tak cukup lagi, ambil lagi 110. So tinggallah 140 sahaja dengan harga RM2.20. Mana yang lain tu madam? RM2 tak ada, RM2.10 tak ada, sebab semua dah kita dah jual dah. Habis, keluar. Alright? So tinggal 140 dengan harga RM2.20 sahaja. Okay? So kalau dia nak issue lagi, dia just ambil sajalah daripada 140 ni, sebab tak ada dah yang lain. Itu je yang ada dekat dalam store you. So tinggallah 40. Okay, so tinggal 40 darat dengan 220. Okay, so bila dia dah sampai kat situ, dia ada buat purchasing sebanyak 150. So you update balik. Carry forward yang lama, baru masukkan yang baru. Ingat, bila ada purchase, carry forward yang lama. Contoh ya, ni ada purchase. Carry forward yang lama, baru masuk yang baru. Update balance. Jangan update balance dulu. Carry forward yang lama, baru update yang baru masuk. Kalau tak, nanti bila you nak ambil stock balance tu, you akan salah. Okay? So, last punya transaction adalah yang ni. Ini last transaction you. Okay? 40 dengan 150 bermaksud ada 190. Betul? 190 quantity last sekali. Ikut you punya recording. Tetapi dia kata dalam soalan you tu, stock count show 180. Okay, last you punya ni adalah 190. Stock count 180. Saya bagi tahu 100 yang stock count itu akan jadi stock closing stock you. Itu yang paling betul. So terus je letak 180 closing stock. Okay. So perbezaan kan? Nampak tak ada perbezaan 190 dengan 180? Inilah yang dikatakan sebagai stock loss. Okay, 10. 190 yang you record menggunakan store ledger card. 180 ni adalah stock count. Stock count. Yang ni last transaction.
Ha. Ada perbezaan. Perbezaan ini beza, dia akan jadi stock loss. Okay? Ha. Yang stock count terus diletak dekat closing stock. Yang last transaction compare kan. 150 atau 180. Oh, ada perbezaan 10. Ha, letakkan dekat stock loss. Madam, kenapa stock loss tu letak dekat issue punya kolom? Sebab bila stock loss kan hilang. Tak ada. So bila hilang bermaksud dia keluar lah benda tu. Dia jalan-jalan-jalan-jalan keluar. Kan? Tapi dia hilang. Dia jalan kedik-kedik-kedik-kedik-kedik-kedik-kedik-kedik dia keluar. Ha, malam-malam buta korang tak nampak sebenarnya dia keluar. So that's why kita letakkan issue. Okay? Alright, Wan Mabaki je faham aku punya apa ni, ni lawak tau. Punchline tak sampai dah pukul 9.42 ni. Okay, so sebab tu kita letak dekat isu. Tak bolehlah letak dekat receipt. Receipt tu bermaksud dia terkedik-kedik-kedik-kedik-kedik masuk. Ada tak tiba-tiba stock you terlebih? Ada tak macam tu agaknya? Realiti ada je. Mungkin tak soalan tu akan keluar macam tu? Mungkin. Ah, macam mana dia akan jadi stock gain? Bila stock gain, bila mana yang last transaction ini, contoh 150. Bila you kira physical stock count, you kira berapa? 160. Nampak tak dia terlebih? Kan? Ah, so dia akan jadi stock gain lah. Letak dekat receipt. Kemungkinan ada soalan begitu. Okay? So kena faham basic konsep. Kalau faham basic konsep, dia akan dapat lah capture the apa ni, soalan tu. Okay? Alright. Banyak lagi benda ni? Tak habis lagi. So ada lagi soalan. Dia tanya calculate the total amount of receipt. Kan? Ada soalan dia akan tanya amount of receipt. So amount of receipt, saya akan gunakan yang ni. Sekejap eh. Okay, amount of receipt, you akan kira auto sum dia. Ni, semua yang receipt ni. Ni, ni, yang ini dan yang ini. Dia akan jadi 1497.5. Itu total amount, total receipt, total receipt. Total eh. Kalau dia nak net receipt, net. Okay, net receipt adalah total tolak return outward. Belajar kan? ECC 106. Bila net receipt tu net purchase lah. Net purchase bersamaan dengan total purchase tolak return outwards. Baru dapat net. Kan bila you letak dalam SOPL kan? Okay. So total tolak return outward. Total yang ini, ni total dia. Tolakkan mana ada, ada tak return outwards? Mana return outwards? Ada. Yang mana? 9 hari bulan. 9 hari bulan. Yang ni kan? 10 ni kan, betul tak? Ha, so tolaklah 10 ni. Itulah total net receipt. Net receipt. So soalan mungkin akan tanyalah, calculate net receipt. Itu perbezaan antara total amount of receipt dengan total net receipt. Net kena tolak return. Contoh kalau ni pula, berapa total? Allah, dia punya tulisan dia. Okay, saya delete yang tu. Total issue. Berapa total issue? So ambil je yang kolom issue ni. Ada kata masuk return supplier? Termasuk tak? Tak termasuk eh? Ambil yang issue je, yang you jual je. So yang ni tambah 200 tambah net. Ada kata masuk stock loss? Tidak. Tidak termasuk. Semua yang betul-betul gross saja. Yang actual yang kita issue. Okay? So kalau dia net issue, dia akan jadi total tolak return inwards. Return inwards.
Dalam kes ni ada tak written in words? Tak ada. Tak ada, so tak perlu tolak. So bermaksud kalau dia minta juga berapakah jumlah net issue, samalah dengan total issue punya amount, RM1,146. Kalau ada written in words, you tolak dekat written in words. Okay, issue tidak akan termasuk return dan juga stock loss. Jangan masukkan, automatically dia akan jadi salah. Okay, boleh? Bagi saya rehat je, 5 minit boleh tak? 5 minit. You buat refreshment apa-apa. Sekejap bagi saya rehat je. Okay. Tak sampai 5 minit. Tak apa kalau kita habis cepat, so cepat sikitlah, tak adalah sampai 10:30 kan? Okay, boleh saya proceed ke? Okay. Alright, so kita settle untuk store ledger card. So, ada soalan nak tanya? Berkenaan dengan store ledger card? Ada? Tak ada? Ada saya terus pergi kepada overhead. Okay, overhead. Saya besarkan sikit. Okay, overhead ni saya gunakan Delicious Food. Delicious Food Jun 2018 kot, saya tak ingat dah. Tapi you boleh tengok kemudian Alright, so dalam overhead analysis sheet ataupun analysis statement, saya rasa yang bab yang ni tadi saya dah cerita dekat you, kenapa direct allocation kan, basis ni dapat daripada mana, macam mana nak kira basis yang ini, nampak semuanya saya run off kan dia, tak ada pun point-point. Okay, ni semua run off kan dia, run off. Okay, yang ni pun sama juga, run off kan juga. Cuma yang ni yang saya nak cerita ni, reapportionment. Okay, bila masuk reapportionment, saya rasa kat sini tak ada masalah. Nak dapatkan total overhead, you buat benda tadi, allocation tadi tu, tambahkan semua, you akan dapatlah figure yang ni. Okay, you akan dapat figure yang ni. So, bila sampai kat sini, nak pergi kepada step reapportionment, okay, kita nak kosongkan maintenance dengan canteen. Sebab apa? Ini adalah service. Service department. Okay, so bila service department, kita kena kosongkan dia. Tak nak ada value langsung. Nampak? At the end of the day, kosong. Okay, tapi macam mana kita nak kosongkan dia? So kita akan buat satu per satu. So kita akan start dengan maintenance dulu. Sebab maintenance dulu kan? Buatlah dulu. Ada juga yang tanya, boleh tak kita buat kantin dulu? Buatlah, suka hati awak. Nak buat kantin dulu pun tak apa. Tapi nanti dia akan pelik lah sikit. Kenapa pula nak buat yang kedua dulu, dah satu yang datang. Cuba ikut dia punya ni kan. Tapi lah sekarang kita fikir KBAT sangat kan. Right, so maintenance dulu. Okay, so kita start maintenance. So sekarang ni, maintenance ni ada RM9,725. So kita punya purpose, objektif kita, kita nak kosongkan. Nak jadikan sini kosong. Okay, so apa yang kita perlu buat? Sebab tu saya letakkan sini tolak 9725. Sebab bila you tolak 9725, tolak 9725, tak ke sini jadi kosong? Kan?
Alright. So bila 9725, janganlah tolak-tolak macam tu je. You kena ambil 9725 ni dan kira pula berapa packing kena bond, berapa baking kena bond, berapa mixing kena bond, berapa kantin kena bond. Okay, daripada 9725 ni menggunakan basis maintenance hour. Okay, so buatlah sama juga sebenarnya. Sama je dia punya kaedah je macam yang atas tadi ni. So contohnya 9725 ni. Okay, nak dapatkan mixing ni. So nak dapatkan mixing, alamak saya tak tahu pula dia punya maintenance hour. So dapatkanlah maintenance hour dia tu. Tak boleh, saya kena tunjuk dalam soalan. Okay. So yang ni saya rasa tak perlu saya further detailkan sebab dia punya cara dia sama je dengan yang atas ni tadi. Sama je. Okay. Dapatkan basis, total basis, darabkan dengan berapa jumlah yang you nak allocatekan tu. Okay. So settle lah, kosonglah maintenance ni. Kan? So kantin pula. Buat pula kantin. Letak sini kantin. Kantin. So kantin nak apa ni, nak allocatekan tu kita kena dapat apa ni, basis. So apakah basis yang bersesuaian? Number of employee. So okay, sekarang ni dah kosong 8125. Okay, sekarang nak kosongkan dia. Tetapi kena ingat, adakah 8125 je yang kita nak tolak? Sedangkan ada 973 dekat sini. Kan? So kenalah tambah dulu 8125 tambahlah 973. Dia akan dapat 9098. So nampak 8125 tambah 973 dapatlah 9098. So bila you tolak 9098 barulah jadi kosong dekat kantin tu. Okay, ada tak yang tak faham? Okay ke tak? Nak semula ya? Ya, yeah. Okay. Boleh, tak payahlah semula kan? Okay? Tak payah semula. Ha, tak payah, tak payah. Lama sangat dah ni. Penat dah aku bercakap tau. Okay, 973. Dah lah aku banyak kali buat video pasal benda ni. Tengok ke tak, entah. Right, lepas tu, marah orang yang tak faham tu. Tak faham apa madam ni, orang tak faham pun tak nak explain. Tadi tanya faham ke tak. Okay. Lepas tu apa tadi? Kat mana? Ah, okay. So dah kosong dah kantin ni. Kosong dah. Ah, kosong. Tetapi lah muncul pula dekat maintenance ni ha. Bila kita buat apportionment yang kantin tadi. Sebab kan ada allocation untuk maintenance juga. Dah kena buat sekali lagi. Ah, itulah repeated method. Dah aku kena buat lagi sekali. Ah, macam tu. So buatlah sampai jadi kosong. Kan? Ah, repeat lah lagi. Ah, buat 9110. Nak kosongkan dia. Ah, tolak 9110. Oh dah tolak, kena kira pula siapa dapat, berapa packing dapat, berapa baking dapat, berapa ambil engkau. Nak sangat bagi aku kosongkan. Aku ambil 182 untuk mixing. Aku ambil 455 untuk baking. Dan kau yang tendang aku nak jadikan kosong kan? Kenalah apa ni, bertanggungjawab. Takkan buang aku macam tu je. Ah, macam tu lah lebih kurangnya. Okay. So bila dah buang-buang macam tu, dah ada pula lagi sekali dekat kantin. Dah kena buat lagi sekali. Itulah dinamakan repeated method. Ah, inilah dinamakan repeated method. Okay. Sampailah jadi kosong semua. Udah madam, kalau jadi sampai kosong semua jadi satu tu, apa pula dah 3 jam je nak jawabnya. Duk buat repeated method je sampai situ dah 3 jam. Ah, tak, madam kata kalau dah 9 macam gini ha, bawah daripada 10, kosongkan je lah terus. Tak payahlah sambung lagi, kan? Ah, janganlah rajin sangat. Rajin tempat yang sepatutnya. So 9 bawah daripada 10. Kalau 10 madam, ah, repeat lagi. Ah, jangan kau repeat 116. Ni repeated method. Okay? Kalau tak betul repeated method, kau repeat 116. Ah, jawapan tu. Na'uzubillah min zalik. Okay, so kalau 10, buat lagi repeated method. Kalau 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, kosongkan je terus. Berhenti je lah. Okay, so kosongkan je. Okay, dah lah. Settle lah. Kosong. Itulah reapportionment sebenarnya.
So you akan nampak production department je ada figure, kan? Dia ada ni, ada ni, ada ni. Sebab tu nama dia total budgeted production overhead. Budgeted production overhead. So yang ni lah. Okay? So automatically selepas tu confirm you akan cari OAR. So OAR, you kena tahu basis dia. Tadi saya dah bagi tahu dah macam mana nak cari basis dia, kan? So kalau mixing ni basis dia machine hour. So dapatkan berapa basis dia. Yang ni daripada additional information tau. Ni daripada additional info. Okay? Dia pun sama. So dia dah bahagikan dia, you dapatlah RM5.11. Okay? Dapat RM3.06, dapat RM4. Okay? Itu OAR. Nampak tak? Two decimal point saya buat. 1, 1. 5.11. 3.60. Two decimal point. Okay? Sebab dia lagi accurate bila kita nak kira over and under. Itu sebenarnya. Okay? So kalau you round off kan nanti, over and under tu dia akan lari jauh. So bila you buat two decimal point, over and under tu dia akan lebih accurate dia punya value dia. Okay? So bila dah kira over and under, you dah dapat RM5.11. Basis ini, yang ni, basis yang ni dalam order under or over ni daripada actual info. Actual info. Ni daripada actual info. Yang ni pun sama. Yang ni pun sama. So you dapatlah ni RM18,000, RM72,000. Okay, yang actual overhead ni, ini pun daripada actual information lah. Okay, so you bandingkan 30 dengan 40, dapat under ke over. So maksudnya kita budget RM30,000, tetapi yang sebenar-benar berlaku RM40,000. Tak ke kita under budget? Itulah maksudnya, under absorb. Sebab tu dia jawapan dia under. Okay, kalau positif over lah, terlebih. Negatif under. Dah. Itulah OAR. OAR. OAS. Ada soalan? Madam. Thanks. Boleh jadi ke dia dua-dua over atau dua-dua boleh? Under? Tiga-tiga over pun boleh. Boleh. Tak ada masalah. Tiga-tiga under pun tak apa. Dua-dua under tak apa. Tak ada masalah. Madam. Ya. Yeah. Kak Ma tanya macam mana buat kurung eh? Siapa tanya? Kak Ma. Petik non, petik. Kau petik nama kau padahal kau dah tanya. Dia WhatsApp saya. Non, tolong tanya. Yolah tu. Macam mana nak buat kurungan? Tekan je lah kurungan. Kau nak suruh aku ngajar multimedia. Kau berbeda sekarang ni. Dia cakap dia tekan kurungan jadi negatif. Format, tekan double click, right click, right click, tekan format cell, click dekat number, dekat situ. Nak you nak bentuk macam mana? Hello, ini kelas accounting, bukannya kelas apa ni? Apa yang you belajar pasal Excel semua benda ni? PAT. Tadi. Itu tanya siapa yang ajar CSC? Siapa? Di sini habis sini. recorded. Siapa yang ajar? Sekarang ni tak payahlah. Apa? Miss Ju? Dulu CSC Sir Azim. Oh Sir Azim. Itu Sir Azim tu apa nak tahu tak? Itu saya punya ex student tau. You just imagine dah tuanya saya. Ex-student saya masa kat jengka Sir Azim tu. Nampak ni? Use separator ke? Nak use ni ke? Kat sini lah. Hello, explore lah. Right? Dinon. Okay. Kamar tanya saya kena. Okay, kamar lah. Kamar mana kamar? Sial. I don't know when. Okay, boleh. Apa-apa benda kalau contohnya, kalau you nak run off kan yang kat atas ni. Alang-alang Zinun tanya kan, kita bagilah terus. Ilmu kena share, nanti kau tiba-tiba hilang pula. Pagi besok, dah tak ingat dah. Itulah kau tak nak share dengan student. Tiba hilang ilmu yang tu. Okay, kita pergi sini. Bolehkan dia yang ni, nak run off kan. Right click,
format cell dekat number ni, you nak berapa decimal places? Nak 5, 6, 7, 8, 9, 10 semua boleh. Tapi kita nak, tak nak ada decimal kosong. Run off lah tu. Okay, kalau tu decimal point, dia kerja je lah tu decimal point, nampak? Wih, terror gila Excel ni. Okay, senang weh guna Excel ni, tak payah guna kalkulator. Okay, confirm betul, melainkan you salah masuk formula, itu je. Right. Dah? Boleh? Dah, boleh. Buang kalkulator. Okay. Buang kalkulator, kau jangan. Okay? Dah, thank you. Alright. Ada lagi soalan lain? Madam. Kalau reapportionment tu, dia tak repeated boleh ke? Yang single boleh? Kan? Dia jadi gila. Single method. Okay. Single method berlaku bila mana ada satu je. Satu je service center. Contoh kalau dia hilang kat sini. You buat maintenance sekali je lah. Tadi dah habis lah kan? Dia akan jadi sekali je lah kat situ. 9725, teruslah kosong terus. Itulah single method. Satu je. Single method berlaku bila mana ada satu sahaja service center. Repeated method berlaku bila mana ada lebih daripada dua service center. Okay, okay, madam. Terima kasih. Alright, sama Ain. Okay, ada lagi soalan? Tak dah. Penat dah kan? Aku pun dah penat dah explain ni. Okay. Okay. Okay, madam. Kau jangan okay-okay je, Zinon. Tapi kau tak buat exercise, kau siap kau. Ingat tu, Zinon. Ingat tu. Kau pun sama, Putri. Saya buat beda. Setiap saya buat dua. Oh, dua set? Dua soalan. Dua soalan ke dua set? Dua set. Okay. Dua soalan. Soalan chapter one, madam. Saya buat dua soalan chapter one. Okay, dah. Ada soalan apa-apa nak tanya tak? Okay, dia sebenarnya segala benda yang saya upload dekat dalam Google Classroom tu, you kena check balik sebab dalam Google Classroom tu saya dah letak dah video, saya letak explanation itu, ini, semua benda tu kan. You kena hadam betul-betul. Macam reapportionment tadi tu, saya ada buat video explanation berkenaan dengan reapportionment. So tengoklah sambil-sambil nak tidur tu kan. Dengarlah suara madam sekejap. Pasal reapportionment. Macam tu. Okay? Right. Janganlah buat apa ni, duk tengok Netflix je kerjanya, main PUBG je kerjanya, Mobile Legend je kerjanya. Kan? Sebab you punya final assessment is just around the corner. Tak lama dah. Sikit je lagi dah hari minggu ke 11 dah ni. Dan insyaAllah you punya final assessment would be on early August. Okay? Alright. Terasa Zinon. Kenapa kau terasa? Terasa. Kena lagi. Kena lagi kat kau Zinon. Ramai peminat kau. Okay? Seronok tak belajar account sebenarnya? Weh, madam tanya ni takkanlah takut tak seronok. Mesti seronok aja ke seronok. Aku dah bayang dah muka orang cakap seronok tapi dia tak buka kamera macam mana. Seronok. Seronok madam. Kalau faham seronok. Madam ajar. Yolah tu. Faham seronok. Dia betul. Seronok bila mana you faham kan. Daripada awal tu kalau you tak dapat capture basic knowledge dia tu, memang you akan rasa macam ada something yang you tak boleh nak bawa. Dia kadang-kadang bila dengar lecture, dia faham. Sebab itu teori je. Tapi bila you tengok soalan, sudah. Soalan ni nak apa pula, kan? Sebab soalan takkan dia tanya direct. Kan kalau tanya direct bukanlah final assessment namanya. So dia mesti tanya, dia nak test you punya understanding. Okay? Ada soalan lagi? Madam, saya nak tanya.
Boleh, Akila. Kalau contoh dekat yang label kan, kalau dia cakap Akila dia macam noisy sikit, kenapa eh? Dia macam saya tak clear you punya. Dekat dekat bahagian label ni, kalau dia cakap exclude rejected unit produce tu, maksudnya dia punya production tu dah tolak kan? Betul. Kalau include mas termasuk. Kalau included tu termasuk, excluded tu dah exclude. Excluded past tense ke, ada sudah jadi cikgu bahasa Inggeris pula. Excluded dah keluar, exclude dah keluar dah. Boleh Akila? Boleh, lagi satu nak tanya. Boleh? Sekejap. Kalau yang SLC, kalau dia cakap return, maksudnya nak return, dia tak cakap pun berapa amount, maksudnya macam berapa RM yang sebelum ni, kalau contoh ada dua harga, kiranya ambil harga latest ke harga lama? Harga latest. Sebab kalau kita gunakan, harga yang ikut apa ni, you guna method apa? Kalau you guna first in first out, maksudnya you kena ambil yang first in lah, harga yang lama masuk, yang mula-mula masuk. Tetapi kalau soalan tadi kata mengikut latest issue, latest price, so you kena ambil yang latest sekali. You kena tengok juga statement dia tu. Itu pun tricky juga kan? Bila nak issue tu. Okay Akila? Okay madam. Okay. Alright. Thank you. Welcome. Ada soalan lain? Madam nak tanya. Boleh. Yang soalan yang selalu dekat. Salah. Reapportionment ni tadi kan. Kan yang Tarik nafas dulu, tarik nafas dulu, tarik nafas. Inhale, exhale, nak kena buat senaman sekarang ke? Bukan. Yang soalan hari tu tu, yang KK company tu, si SLC. SLC, yes. Kan yang dia kata 9 Disember kan? Tapi kan kat situ, kat information tu, dia kata 9 Disember 2019. Maksudnya, barang tu dia pecah breakage on 9 Disember. So, maksudnya barang tu, maksudnya barang tu pecah pada 9 Disember 2019 ke 7 Disember 2020? Ni soalan mana? Boleh tak saya tahu bila punya? Soalan yang hari tu kita buat tu. Tahun? Alah yang tadi Medu tunjuk tadi. Soalan ni dah semeda. Soalan test? Yang ni soalan ni? Soalan test. Sekejap, soalan test je. Sekejap, saya kena buka dulu soalan test. Kejap saya buka sekejap. Sorry Madam, bagi... saya tak pandai cakap sangat. Tak apa. Pandai lah cakap tu. Aku faham kau cakap apa. Kenapa? You ada anxiety bila nak bercakap dengan orang tak boleh Nervous. Patricia? You bukan, I tak nampak pun muka you. Suara kan dengar sampai nombor. Allah. Tak ada apa. You kena confident. Okay, kadang-kadang kita rasa soalan kita tu macam soalan yang tak perlu, tapi sebenarnya orang lain pun nak tanya soalan tu juga. Okay? Jangan nervous. Relax je. Okay. Setiap soalan tu bagus. Kejap ya. Test kan? Soalan test kan? Okay, kejap. Bagi saya masa sebab saya nak kena buka dulu soalan dia. Yang ni, JJ tadi tu KK company kan? Okay, sekejap.
Alright, KK Company ni dia bagi tahu mana 9 hari bulan? Oh, 10 unit which were bought on 7 December. You nak tengok juga ke? Kejap eh. Ni. Okay, ni soalan test eh. There are 50 unit material in the store on 30 December. Okay, 10 unit which were bought on 7 December was returned to supplier due to breakage on 9 December. Apa maksudnya kat situ, Patricia? Yeah. It is to be recorded at the latest price. Tu maksudnya, so maksudnya saya tak faham kenapa kita kena buat pada tarikh 9 December 2020. Okay, sekarang ni dia just nak bagi tahu dia beli pada 7 hari bulan kan? Dia beli 7 hari bulan dengan harga RM2.10. Okay, dia beli. Lepas tu dia kata pada 9 hari bulan dia break off benda tu, breakage. Okay, dan dia perlu direcord, ianya perlu direcord pada latest price. That's why bila you tengok, sekejap, stop sharing. Bila you tengok jawapan saya tadi, okay. Right, bila you tengok jawapan saya pada 9 hari bulan, saya ambil yang latest. Sepatutnya bila you buat FIFO, you kena ambil yang atas. Ingat tak saya cakap tadi kan? Bila FIFO, kalau ini general, basic idea, bila FIFO you nak keluarkan menggunakan FIFO method, mesti kena ambil yang atas. Yang atas dulu. Tak boleh ambil yang bawah. Tetapi disebabkan soalan tu bagi tahu, dia kena record pada latest price. Latest price adalah RM2.10. Sebab tu saya letak RM2.10. Saya tak letak RM1.90. Faham tak Patricia? Oh, maksudnya yang dia RM2.10 tu. Dekat bawah tu. Sebab tu saya ambil RM2.10. Sebab dia bagi tahu latest, kena yang breakage 9 hari bulan tu, yang kita return tu sebabkan dia rosak, you kena record pada harga yang latest, iaitu RM2.10. Tapi kalau dia tak bagi tahu pun statement tu, dia senyap silent je kan. So Patricia kena ambil RM1.90 sebab kita menggunakan FIFO method. Oh, faham? Okay, faham. So that's why kena faham betul-betul yang tu. Okay. Alright, ada? Nervous Fitri handsome sangat engkau. Tak kena mengena dengan handsome kau. Saya pun medan. Apa yang saya pun medan Fitri? Saya pun malu lah medan. Budak AM memang macam ni. Macam mana nak jadi menteri kalau malu macam gini? Kenapa you ambil AM? You ambil diploma pentadbiran untuk jadi pemalu ke? Saya ikut kehendak parent madam. Kau jangan cakap macam tu. Tak baik tau tak? Tak. Saya dah ambil law. Lepas tu biar nak lepas. Saya ambil lah. Nak duit. Okay, nak tanya satu soalan, kenapa kau tak lepas ambil law? Ha? Biasanya be minus madam. Tak apa, ada hikmahnya kenapa tak lepas tu Fitri. Allah tu lebih mengetahui segala-galanya. Okey Fitri? Okey madam, bila tu ada soalan madam? Terus dia tukar topik kau. Okey, Fitri apa? Ini soalan yang rejected tu kan. Kalau tadi kan yang dia tunjukkan dia, kalau ada price per good tu dia tolak ikut harga tu kan. Maksudnya dia kira per unit tu lah kan. Kalau macam dia tak bagi tahu tu, dia just tulis okay 10 rejected je. Lepas tu dia tak tulis macam tadi yang soalan medium tu. So kira macam biasa lah. Itu kira tak, maksudnya yang rejected tu you tak payah kira. You tak perlu ambil tahu pun. Maksudnya dia kira berdasarkan kepada good unit sahaja. Rejected unit akan dikira bila mana rate tu dia mention dekat dalam soalan. Kalau dia tak mention, ignore je. Tolak, lepas tu darab dengan good unit rate je sahaja. Boleh? Boleh madam. Terima kasih. Okay. Teringin nak kelas face to face dengan madam kan? Saya rindu nak face to face. Barulah tengok real action. Real action. Real reaction. Okay. Tapi sebenarnya saya dah selesa dengan ODL ni sebenarnya.
Saya tak tahu kenapa. Sebab betul. It's more flexible. Zinun, betul aja. Sebab kau duduk rumah kan, seronok duduk kat rumah. Okay? Tapi yelah, masing-masing ada kekangan kan? Masing-masing ada masalah. Banyak buku Fitri kat belakang. Fitri tengok. Saya pun tak ada buku kat belakang. Bakal menteri. Menteri memang kena macam tu. Kena banyak baca buku. Barulah faham situasi. Tak adalah dia memperbodohkan kita. Oops, record. Okay, dah. Okay. Zino main PUBG lah. Sebab tu dia tak buka kamera. Aku cakap apa-apa pun, aku akan bash balik. Okay? Alright, dah lah. Saya tak cakap tu, bukan saya. Siapa tu Kamarul? Kamarul sebab kau kenakan dia tadi. Betul tak Kamarul? Okay, dah lah sebelum pukul sebab saya nak bagi sedikit motivation. Okay? Tutuplah buku account you tu. Kita tutup bagi ilmu tu tak keluar kan. Masuk tadi tak tahulah banyak mana. So kita tutup. Kita apa ni, inhale, exhale. Bertafakur. Bertafakur sekejap. Kejap-kejap lagi boleh baca Al-Mulk dulu. Lepas tu bangun pula tahajud. Kan? Semoga apa yang saya, yang kita dapat malam ni ada manfaatnya. Dan apa yang kita faham tu diberi kefahaman yang sepatutnya. Kan? So kita, saya nak share sikit berkenaan dengan satu ayat. Kejap saya share. Saya punya, mana pula saya punya, sekejap. Saya ni ada dua monitor tu tak untuk mengajar you all ni. Okay, so saya share. Okay, right. Dia cakap apa? Believe in yourself and all that you are. Know that there is something inside you that is greater than any obstacle. Greater, sebab sekarang ni kita bercakap berkenaan dengan semua orang face dengan obstacle. Betul? Kita face dengan satu benda yang kita tak pernah terfikir. Yang mana satu hari nanti semua orang tak boleh keluar rumah. Kita terpaksa duduk dalam rumah kan, disebabkan oleh virus. Sekecik-kecik apa ini, makhluk. Tak nampak benda tu tapi disebabkan dia, kita terpaksa duduk kat rumah. Kita terpaksa ODL. Tetapi bagi saya, saya menerima, masa mula-mula memang saya rasa macam ada negatif, negatif lah sikit. Tetapi bila dah lama-lama tu, bila kita muhasabah diri kita balik, sebenarnya banyak sangat Allah nak tunjukkan dekat kita. Banyak sangat positif impact berkenaan dengan pandemik. Okay, kalau dulu kita tak tahu berkenaan dengan teknologi, tapi sekarang semua benda kita kena belajar berkenaan dengan teknologi. Kalau dulu kita berjauhan dengan family kita, tapi sekarang kita duduk satu bumbung dengan family kita. Betul? Kalau dulu kita selalu berjauhan dengan anak-anak kita, kita tak nampak anak-anak kita depan mata. Macam ini adalah kes saya kan. Balik pergi pagi pukul 8 pagi, balik pukul 5 petang. Itu pun belum tentu balik pukul 5 petang, tentang pukul 8 malam baru balik. Okay? Lepas tu malam baru tengok anak. Tetapi bila berlakunya pandemik, obstacle begini, anak depan mata kita. Ada satu hal pula kita kata susahlah PDPR ni. Dah nak ni pula. Tapi to be honest, memang struggle. Memang struggle. Sampai saya sendiri, saya punya, saya melebihkan student saya daripada anak saya sendiri. Itu to be honest. Sebab saya rasa itu adalah, saya tak tahu kenapa saya macam kalau ada kelas, saya mesti lebihkan kelas you lagi daripada anak saya yang PDPR tak ke mana tu. Okay, so saya, itu dari segi management saya lah. Okay, saya cuba yang terbaik. Saya cuba yang terbaik, saya, tapi tak mungkin terbaik. Okay, so dia kata believe in yourself. Kalau you tengok dekat you punya tangan ni, tangan ni, setiap orang ada tangan depan dia, telapak tangan, dan belakang dia, you punya belakang tangan kan, dia akan ada warna yang berbeza, betul? Depan ini warna yang lebih terang. Belakang ini adalah warna yang lebih gelap. Ada tak sini lagi terang daripada sini? Tapi walau apa pun yang berlaku, dia akan ada dua warna. Putih, hitam, kehidupan. Okay? You kena menerima sama ada you putih, baik you atau buruk you. Putih you ataupun hitam you. Dia saling melengkapi sebab kita punya
kita punya ciptaan kita ini adalah ciptaan yang terbaik, yang paling sempurna yang Allah jadikan. So kita ada tanggungjawab untuk menjaga diri kita ataupun ciptaan yang sempurna ini. Okay, so believe dalam diri you, walaupun you rasa you tak tahu calculation, walaupun you rasa you tak pandai, walaupun you rasa you tak yakin, macam Patricia tadi, dia tak yakin dengan diri dia, tetapi di sebalik kelemahan you tu, di sebalik kelemahan, dia akan ada ke apa? Kelemahan? Kelebihan. Kelebihan. Faham? Ingat, kalau you rasa, kalau you rasa you sedih, kalau you rasa macam fed up dengan semua benda ni, you kan tengok balik tangan you tu. Tak apa, di sebalik aku punya kelemahan aku, aku pasti akan ada satu kelebihan. Semua orang sama. Di situ you boleh motivate diri you sendiri, you boleh boost up you punya energy. Okay? Dan setiap pengorbanan adalah sesuatu yang positif, yang mana ia akan mendatangkan kebaikan kepada anda dalam jangka masa panjang. Okay, sekarang ini you tengah membuat satu pengorbanan untuk mencapai satu kejayaan, yang mana kejayaan itu adalah jangka masa panjang. Dan manfaat pengorbanan tersebut adalah kepada diri anda, bukan kepada orang lain. Buat sesuatu untuk diri sendiri. Jangan buat sesuatu disebabkan orang lain. Okay, macam contoh Fitri kata tadi, Madam saya ambil ni sebab parents suruh. Betul, pada awalnya kita akan rasa lah, dah itu je, parents suruh yang tu kita buat je lah, nanti kan kita derhaka pula kadang-kadang. Tapi cuba ubah benda tu, dia akan lagi lebih seronok dengan kita punya life sekarang. Buat sesuatu untuk diri sendiri dan tingkatkan keyakinan dan kepercayaan kepada diri sendiri. Percaya dengan sendiri-sendiri. Kalau tak, siapa lagi nak percaya dengan you? Believe in yourself. Ingat, kita ada kelebihan dan kita ada kekurangan. Dan Allah jadikan kita sempurna. Okay? Alright? So, itu saja daripada saya. Kan? Saya mengharapkan kata-kata terakhir saya tu untuk malam ni, Alhamdulillah kita on time, akan boost up you punya energy. Walaupun you rasa fed up, walaupun kadang-kadang you rasa macam burnt out, banyaknya benda yang nak kena buat, you kena ingat, you kena bersyukur. Sebenarnya ada orang lain lebih struggle hidup dia daripada you. Okay? You sekarang boleh duduk depan laptop, boleh duduk depan PC, mendengar saya bercakap-cakap, ada internet coverage yang stable, tapi ada kawan-kawan you yang tak ada internet coverage, kan? Yang tak ada ke facility dari segi laptop, desktop, nak kena berkongsi dengan adik-beradik, apa ni, tempat yang tidak selesa. So, kena bersyukur. Bersyukur. Bila you bersyukur, you akan menerima benda tu dengan redha dan pasrah, dan insyaAllah benda tu akan dipermudahkan. Dan sekiranya you tengah face dengan yang mana benda tu sangat struggle untuk you, back to kita punya pencipta. Okay, muhasabah diri balik. Dan insyaAllah benda tu akan dipermudahkan. So itu saja daripada saya. So kita fokus on you punya final assessment. Semoga apa yang saya kongsi pada malam ini akan memberikan manfaat kepada you all semua. Dan apa juga ilmu yang saya ada ni adalah daripada Allah juga. Okay, saya cuba sampaikan saja kepada you all semua. Dan good luck and all the best untuk you punya final assessment. Selalu kata-kata akhir saya adalah stay safe, stay healthy dan juga stay active. Itu yang paling penting sekali. Alright, so back to Syahmi. Saya dah settle. Syahmi, thank you for this opportunity untuk malam ni. Thank you sebab ajak saya untuk kita share berkenaan subjek ACC 116. Okay Syahmi, back to you. Alright, okay, terima kasih diucapkan kepada Madam Nurul Afzan di atas perkongsian ilmu sebentar tadi. Diharapkan semua mahasiswa dapat menggunakan ilmu dan tips-tips dan nasihat yang diberikan oleh Madam Nurul Afzan dengan sebaiknya, okay? Okay, sebelum kita berakhir, marilah kita sama-sama ataupun semua mahasiswa buka kamera sebab kita ada sesi bergambar. Bolehlah betulkan rambut, betulkan apa, oning tudung tu. Okay.
Sebenarnya saya nak tengok siapa yang buka kamera time gambar je. Time penggambar kau nak buka kamera. Time aku mengajar kau nak buka kamera. Ha, macam tu lah. Sebab tu aku tengok je tu. Okay, okay, cepat. Kau Zinon tu kan? Okay, sorry dia. Okay. Baik, satu, dua, tiga. Baik, lagi. Satu, dua, tiga. Freestyle, freestyle. Okay. Satu, dua, tiga. Alright. Okay. Okay, terima kasih kepada semua mahasiswa yang ada masuk. Terima kasih juga dekat Madam Ramzan sebab konsel pada malam ini. Thank you, thank you. Terima kasih, Madam. Assalamualaikum. Good night semua. Thank you, Madam. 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 Saya lah dulu ya, Syami. Thank you, Madam. Terima kasih, Madam. Terima kasih semua. Okay, terima kasih semua. Siapa yang join? Terima kasih semua. Okay. Okay. Tak lah. Okay, so dah tak ada apa dah kot. Rush, ada apa-apa nak cakap ke? Okay, alhamdulillah. Settle hari ni. So, boleh dengar clear tak? Sorry. Boleh, boleh. Posit-posit. Boleh, boleh. So, itu je lah untuk hari ni. Okay, terima kasih banyak Syami, Lisa, Daniel, Aidil. Okay, itu je lah kot untuk hari ni. Okay, semua berjalan lancar.